Kan sudah saya cakap, jangan lepak sini sana. Tak takut waras kah? Sebab saya mau minum kopi O, and then makan mie mama. Bukan sudah saya beli mie sedap? Tak cukup kah? Saya bimbang sangat, abang nanti kena virus. Sekarang banyak dijangkit. Kalau makan-makan di rumah, kopi atau minum di rumah, jangan kamu lepas sini, lepas sana. Just stay at home. Berapa kali sudah saya kasih tahu? Nampaknya kamu tidak faham. Minum kopi O kat kedai, view dia tak sama. Itu view dia different. View different? Ada apa perbezaan? Perbezaannya ialah satu di rumah, satu di luar.